Gucci Gucci. Alright, so hari ni kita akan mulakan vlog ke, hari kedua IFX Expo 2019 Hong Kong. So hari ni hari kedua IFX Expo, so macam korang tengok tadi. Okay, jadi hari ni pun dapat juga beberapa perkara, tapi tak macam banyak macam semalam lah. Sebab semalam first day kan, semalam first day, so banyak lagi lah yang info-info yang dah dapat. So hari ni banyak luang masa untuk networking, kenal-kenal lagi semua international penggiat forex industry dunia kan. Okay, so mungkin selepas ni IFX Expo juga ada menganjurkan dekat Cyprus, okay, dan juga Under Finance Magnet ni ada dianjurkan dekat London pada hujung tahun ni. Okay, jadi mungkin selepas ni kita boleh tour ke sana pula. Okay, jadi insyaAllah tengoklah apa-apa benda yang bagus kita akan apa, saya akan apa, kongsikan kepada semua apa, penonton vlog, dan juga peluang-peluang yang kita boleh dapatkan daripada industri forex trading ni. Okay, jadi saya rasa sampai situ sajalah vlog untuk hari ni, dan saya akan belanja korang tengok view pemandangan laut dekat Hong Kong Exhibition Center, tempat dianjurkan Forex Expo ini. Nanti kita tengok. Okay, ciao.